Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita akan bincangkan berkaitan dengan konflik rumah tangga, cara yang kreatif bagaimana menangani konflik ini ya. Jadi kita sering mendengar banyak konflik berlaku semasa COVID ini, semasa perintah berkurung ini ya. Dan kita lihat apakah punca-punca yang boleh menimbulkan konflik. Ya, apakah sumber-sumber yang boleh menimbulkan konflik, terutamanya konflik dalam rumah tangga, iaitu isu-isu yang berkaitan dengan kerja dari rumah, isu-isu berkaitan dengan keuangan, isu-isu berkaitan dengan anak-anak, misalnya belajar dari rumah. Banyak lagi isu-isu yang timbul apabila kita tinggal di rumah, dan konflik ini merupakan sesuatu yang agak sukar dihindarkan ya. Setiap perkahwinan ada konfliknya, ada perselisihan fahamnya, tapi bagaimana kita dapat menanganinya dengan lebih positif supaya dia tidak memberi satu kesan yang negatif kepada kesejahteraan keluarga, kepada sesuatu perkahwinan. Okey, jadi kita lihat di sini apabila kita menyatakan berlakunya konflik dalam rumah tangga, ataupun perselisihan faham di antara suami dan isteri, ataupun pergaduhan di antara suami dan isteri, ia melibatkan misalnya adalah suara ataupun percakapan ataupun komunikasi. So semasa konflik ini biasanya berlaku dengan nada suara yang tinggi ya. Jarang misalnya kalau orang yang bergaduh nada suaranya rendah ataupun tak dengar. Ya, masing-masing meninggikan suara oleh kerana dengan peningkatan suara ini mereka mungkin berasa puas hati. Jadi keadaan ini berlarutan ya, kita lihat apabila berlakunya konflik dengan cara meninggikan suara ini, kadang-kala misalnya bila kita meninggikan suara ada perkataan-perkataan yang tidak sesuai dikeluarkan ya. Bila kita meninggi suara, bila kita marah, so banyak perkara-perkara yang kita nyatakan, yang kita menunjukkan kemarahan, yang kita ketepikan penghormatan kepada pasangan kita, kita terus marah meningkatkan suara. Ini yang berlaku semasa konflik. So selain pada itu, ada juga perkara yang sering berlaku dalam konflik ialah leteran ya, nagging. Ya, nagging ini boleh mengakibatkan konflik di antara suami dan isteri. Jadi saya ingat semua orang faham leteran. Kadang-kadang mereka sering menyatakan kalau perempuan dikaitkan dengan leteran. Sebenarnya orang lelaki juga suka berleter ya. Jadi saya pernah baca satu artikel katakan nagging can kills you. Maknanya leteran itu boleh membunuh kita secara senyap ya. Maknanya apabila kita berleter, perkataan-perkataan yang keluar itu mungkin perkataan-perkataan yang negatif, berulang-ulang ataupun mengungkit perkara-perkara lama. Kalau sering kita nagging, sering kita berleter, ini menyebabkan sesuatu yang negatif akan berlaku di dalam konflik itu. Ya. Jadi kita lihat ya semasa konflik itu, misalnya nada suara yang tinggi, leteran, ya. Kemudian kita lihat kalau berleter, mungkin kedua-dua orangnya berleter ataupun salah seorangnya berleter. Sama juga bila peninggian suara. Adakah suami saja meninggikan suara ataupun kedua-duanya meninggikan suara. So kalau apabila kedua-duanya meninggikan suara, kita lihat di sini tak ada siapa yang boleh mendengar. Masing-masing cuba menegakkan kebenaran. Isteri menyatakan yang sebenar, suami menyatakan yang sebenar. Sebab bila kita meninggikan suara, perkataan-perkataan yang kita keluar itu kita tak pedulikan. Sama ada dia suami kita, dia isteri kita, dia tidak meneruskan ataupun tidak misalnya menghormati apa yang kita nyatakan. Ini yang berlaku semasa konflik. Ya. Jadi perbincangan hari ini ialah oleh kerana konflik ini satu kita kata perkara yang sering berlaku, yang jarang kita kata dalam suatu perkahwinan itu tiada konflik. Hanya bagaimana kita cope, kita menangani konflik itu amat penting di dalam perkahwinan itu. So terutamanya semasa COVID ini ya. Kalau mungkin semasa kita bekerja, semasa bukan COVID ini, kalau berlaku misalnya konflik, setiap
ahli ataupun suami ataupun isteri boleh melakukan perkara di luar. Dia pergi pejabat, dia bekerja di pejabat. Ini boleh mengurangkan rasa marah dan sebagainya. Tapi bila semuanya ada di rumah, semasa keadaan sekarang, semuanya berada di rumah, so bagaimana agaknya kita nak mengawal kemarahan tu? Kita tak boleh misalnya keluar rumah. Kita tidak boleh misalnya pergi shopping misalnya untuk menghilangkan kemarahan kita. Kita tidak boleh pergi makan dengan kawan-kawan untuk menghilangkan kemarahan kita, ya. Jadi hari ini kita cuba nak membincangkan bagaimana untuk mengawal kemarahan, menangani konflik itu, ya, semasa berlakunya pandemik ini, semasa kita tinggal di rumah tadi. Tadi saya terangkan keadaan konflik tadi, biasanya adalah berdasarkan komunikasi. Jadi misalnya salah satu perkara yang kita harus amalkan di sini, apabila kita rasa nak marah, ya, kita rasa nak marah pada suami kita rasa nak marah pada isteri kita hanya diam. Kita cuba mendiamkan diri, kita calm down, ya. Kita maknanya kita cuba tenteramkan, ya, sehingga kita rasa okey. Ya, ini perlu dipraktikkan, ya. Kita perlu mempraktikkan keadaan ini. Agak sukar, ya, bila rasa marah mesti nak keluarkan. Jadi kita cuba calm down. So bagaimana kita nak calm down itu? Ialah misalnya kita minum air kosong. Ya, minum air kosong. So ini akan mengurangkan rasa kemarahan itu. Tak sesuai misalnya kalau nak marah pergi minum Nescafe ke, minum benda-benda yang boleh meningkatkan lagi, ya. Tapi minum air kosong, minum susu misalnya, dia boleh mengurangkan rasa marah. Kita cuba sedaya upaya, kita mesti praktis untuk menjadi seorang yang sabar dan menahan kemarahan. Kita tenangkan fikiran kita, ya. Kita tidak hanya memikirkan saya mesti marah suami saya hari ini, mesti kata sesuatu, ya. Kita mesti tenangkan, ya. Itu bagi pihak kita. Kalau misalnya kita rasa nak marah, kita cuba tenangkan fikiran. Sama juga kalau suami kita sedang marah, ya, kita apa perlu kita buat? Adakah kita perlu jawab semula? Apa yang kita boleh buat? Kita juga menenangkan fikiran kita, ya. Kita diam saja. Sebab bila kita diam, mungkin kita selawat, kita istighfar supaya kita dapat menahan kemarahan kita. Itu amat penting dan perlu kita praktikkan. Ya. Kalau kita tak praktikkan, misalnya suami kita marah, kita pun nak marah juga sebab kita nak menang. Ya, sebenarnya kita tak tahu apa isu yang sedang bergaduh ini. Apa sebenarnya? Ya, jadi kalau suami marah pada kita, kita just calm down sehingga kita rasa okey, sehingga suami kita rasa okey, baru kita berbincang. Kalau kita nak marah juga, kita cuba mengawal kemarahan kita, kita tenangkan fikiran kita, kita minum air ataupun kita pergi mandi supaya kita dapat menenangkan kemarahan kita. Itu salah satu cara yang kita katakan boleh dilakukan semasa pandemik ini, ya. Kita tak perlu pergi lunch dengan kawan-kawan dan sebagainya. Kalau hari ini rasa nak marah betul pada suami kita, mungkin suami kita dari pagi asyik depan komputer je, tak pernah menghiraukan apa yang kita lakukan. Kita juga bekerja, kita juga menjaga anak, kita juga masak, kita juga ajar anak kita sekolah. Tapi kita cuba tenangkan, kita tahan kemarahan kita. Ya, ini satu perkara yang perlu dibuat, perlu dilatih oleh setiap individu supaya kita dapat mengawal kemarahan kita. Dan selain pada itu, kita juga misalnya kalau kita nak marah, ya, kalau kita nak marah pada suami kita, kita cuba sibukkan diri dengan melakukan sesuatu kerja yang lain. Mungkin kita marah tengok suami kita, ya, apa pun tak buat, ya, asyik depan komputer saja, tengok Facebook saja. So kita cuba sibukkan diri kita. Mungkin kita masak, ya, kita juga buat kerja, kita vacuum rumah, kita basuh baju dan sebagainya. Kita sibukkan diri kita. Dengan cara ini kita boleh mengalihkan kemarahan kita itu daripada individu tadi. Ya, maknanya kita boleh menahan kemarahan kita. Jadi kita tanya di sini, kenapa kita perlu menahankan kemarahan kita? Kita tak nak semasa kita marah, kita melontarkan perkataan-perkataan yang tidak sesuai.
Ya, apabila kita boleh mengawal keadaan kita, kita dah tidak marah, jadi kita boleh berbincang dan melakukan sesuatu, membuat keputusan, berbincang sesuatu dengan baik dengan suami kita. Ya, sama juga kalau suami kita marah kita, tadi kalau kita nak marah, ya, kalau suami kita marah kita untuk memulakan konflik, dia marah misalnya begini-begini, kita juga boleh sibukkan diri kita. Ya, mungkin kita kata ya. Saya lupa tadi ya, semasa kita tenang tadi kita mesti dengar apa yang suami kita marah. Supaya bila kita listen properly, maknanya kita dengar dengan sepenuhnya, kita dengar betul-betul, jadi kita lihat apa isunya yang menyebabkan dia marah. Ya. Jadi semasa suami kita marah kita juga boleh sibukkan diri kita. Kita buat sesuatu, mungkin bila dia marah kita kata ya, kita sibukkan sesuatu ya. Masak ke, kita cuba tidak konsentrate pada apa yang dia marah, tapi kita konsentrate kepada apa yang kita lakukan di samping kita terus mendengar apa yang sedang dimarahinya. Ini boleh dilakukan ya. Dan selain pada itu, kita juga boleh melakukan time out. Maknanya di sini apa dia time out di sini ialah kalau terlalu marah sangat ya. Mungkin bila kita terlalu marah, katalah kita ni sibuk bekerja dari pagi sehingga malam, ya, kita tengok suami kita asyik main komputer je, kemudian dia tidur, kita pun rasa nak marah sangat, jadi kita pergi rehat sebentar. Ya, maknanya time out, kita pergi rehat sebentar, mungkin kita keluar pada bilik tu, kita pergi rehat di bilik lain yang kita suka, kita baca ke, menonton TV ke, merehat sebentar. Sama juga kalau kita dimarahi oleh suami kita, ya, ataupun suami kita tengah naik angin. So bagaimana kita nak mengawal juga kemarahan kita sebab dia sedang marah, kita juga boleh mengambil masa time out, kita pergi dalam bilik, kita lihat, kita dengar apa yang sebenarnya yang sedang berlaku sekarang. Ya, kita fikirkan, kita baca ataupun kita mengaji, kita baca surah-surah yang pendek supaya ini dapat menenangkan fikiran kita dan juga emosi kita. Kita tidak misalnya kalau dia marah kita bersedia ni nak marah balik. Itu mungkin sesuatu yang agak negatif sebab bila dua-dua orang marah sebenarnya kita tak dengar apa yang pasangan kita kata, kita hanya nak menyatakan apa yang kita nak kata ya, tanpa mendengar. Ya. Jadi selain pada itu, maknanya kita cuba cari time out. Kalau nak marah anak sekalipun ya, nak marah anak malas, anak tak baca buku, anak tak buat itu, anak tak buat ni, nak marah sangat. Jadi kalau kita marah pada anak kita, sekejap lagi mungkin kita beletih, selepas kita beletih, kita pukul ke, kita tarik ke, so kita ambil time out, kita pergi rehat sebentar. Jadi semasa rehat itu kita boleh occupy masa kita boleh penuhi masa kita dengan membaca ke, mengaji ke, melakukan sesuatu supaya kita merasa tenang. Ya, jadi time out ni salah satu cara untuk menenangkan emosi dan fikiran kita. Jadi setiap orang mesti ada perasaan marah itu ya. So bagaimana nak mengawalnya tu, ini salah satu cara kita time out, kita pergi rehat sebentar. Ya, pergi rehat ataupun pergi tidur ke. Tidur mungkin tak lena, tapi kita hanya baring, ya, kita baca, tapi yang sebaik mungkinnya kita mengaji ke supaya dia dapat menenangkan hati kita. Kita kurangkan ya. Bukan tak boleh marah, kita tak nak pada masa yang itu kita nak marah. Bila suami kita marah jadi tidak akan memberi apa-apa makna. Jadi untuk keadaan itu maknanya kita time out sekejap. Kita rehat, kita pergi tidur ya. Tadi dah ada 3 perkara yang saya terangkan. Benda-benda ini boleh dilakukan semasa kita tinggal di rumah sekarang. Ya, time out misalnya. Kalau kita dah boleh pergi bekerja, kita dah boleh keluar daripada keadaan sekarang ini, mungkin kita boleh buat perkara-perkara lain. Dan selain daripada itu juga, kita perlu mempraktiskan relaxation. Ya. Maknanya kita cuba relax. Kalau rasa nak marah, kita relax. Bagaimana kita nak relax itu? Ialah kita tarik nafas panjang-panjang. Kita tarik nafas, fikirkan, kenapa mesti saya marah? Kenapa saya dimarahi? So kita relax ya. Sebab bila kita relax, keadaan emosi kita menjadi stabil dan keadaan marah juga dia akan stabilkan. Ya. Jadi saya misalnya beritahu kepada semua orang ya, kalau kita nak marah kita relax.
Kita diam, kita relax, kita tarik nafas yang panjang supaya banyak oksigen masuk dalam badan kita dan kita akan mengurangkan rasa marah ini. Ya, sebab perasaan marah ini memang ada pada sesiapa pun marah. Ya. Bila kita nak marah anak. Ya. Bila anak kita marah misalnya. So kita dukung dia. So tepuk-tepuk dia supaya dia menjadi relax dan akan dapat mengurangkan kemarahannya. Ya. Jadi kita perlu praktis. Ya, kita praktis relaxation ni. Hari-hari kita praktis. Misalnya kalau kita penat juga kita relax. Kita nak marah juga kita relax. Ya. Kita ambil time out. Misalnya duduk dalam bilik sekejap. Kita relax, tarik nafas supaya kita dapat mengawal. Hanya kita yang memahami diri kita. Hanya kita yang boleh mengawal kemarahan dan emosi kita. Ya, orang lain tak tahu. Jadi bila kita misalnya time out tinggal dalam bilik dan kita relax, kita mengaji dan sebagainya, sekurang-kurangnya kadar kemarahan itu akan turun. Ya. Mungkin kalau kemarahan itu 90%, dia akan turun menjadi 60%, 50%, 30%. Itu sudah baik. Bila kita rasa macam dah sejuk, dah cool down, mungkin selepas itu baru kita keluar, mungkin kita bercakap. Ya. Itu kalau masa kita nak marah. Kalau kita dimarahi pun sama juga. Ya. Suami kita marah. Jadi kita cuba juga menahan ya, supaya kita tidak marah kembali. Sebab kalau kedua-dua orang marah, dia akan menjadi perkara yang lebih teruk. Seperti mana yang saya pernah lakukan, kita lihat pada contohnya kalau wife abuse ya. So kadang-kalanya penderaan isteri ini berlaku bukan disebabkan suami ya. Ada juga penderaan ini disebabkan oleh isteri. Sebab bila suami marah, isteri pun marah. So bila kedua-dua orang marah, jadi isteri mungkin mengapi-apikan lagi ya. Kalau awak berani, awak pukul lah. Jadi perkara-perkara ni. Jadi suami yang tak pernah pukul ni ya, tengah duk marah ni, isteri mengapi-apikan ya. Awak memang tak berani ya. Kalau awak berani, awak buatlah. Ya. Sama juga kadang-kala berlaku apabila berlaku perceraian yang tak disengajakan. So bila bergaduh saja, isteri akan menyatakan, misalnya, kalau awak berani awak cerailah, awak ceraikan saya. Ya. Jadi keadaan-keadaan ini maknanya masa ini juga suami tengah marah, isteri juga marah dan isteri mengapi-apikan lagi. Ya. Kalau awak seorang lelaki, awak cerai saya. Jadi suami pun geram juga. So dia pun mengambil tindakan menceraikan. Jadi kita lihat sekarang kadar perceraian semasa COVID ni banyak. Ya, bukan hanya tak salah sangat suami, tapi isteri juga menyumbang kepada itu. Jadi kita cuba nak mengawal supaya keadaan ini kita boleh, misalnya kalau nak bercerai ke, nak bergaduh dengan lebih lanjut ke, kita boleh reda. Jadi masing-masing kalau kita ada sedikit pengetahuan, kita cuba mengawal kemarahan. Sebab kemarahan ni daripada kita kata daripada mulut, badan binasa. Mulut akan mengeluarkan macam-macam ya, kita komunikasi macam-macam. Tanpa penghormatan, kita maki hamun, kita menyatakan perkara-perkara yang tak baik. Tujuannya apa semasa konflik? Hanya kita rasa kita perlu menang. Suami pun rasa dia perlu menang. Jadi kita harap dengan ada sedikit sebanyak ini dapat membantu kita ya. Jadi kalau masing-masing nak marah, kalau isteri nak marah, suami nak marah, yang para penonton yang mendengar ni, kita cuba praktiskan ini. Kita praktiskan walaupun pada mulanya tak berjaya, kita cuba praktiskan. Lagi lama-lama dia sudah menjadi satu habit, satu kebiasaan pada kita. Kalau suami nak marah aja, kita diam aja. Bukan diam menunjukkan kita kalah. Ya. Tapi dia menunjukkan bahawa kita sedang mendengar, kita sedang fikir apakah betul apa yang suami kita kata. Ya. Nanti pada masa yang sesuai, kita akan menyatakan apa sebenarnya masalah itu berlaku. Ya, itu pentingnya kita relax, kita calm down, kita bertenang, kita time out supaya kita dapat memikirkan cara-cara yang terbaik untuk menangani konflik ini. Ya. Selain daripada itu, mungkin salah satu lagi yang kita perlu praktiskan ialah kita belajar untuk memaafkan. Ya, maknanya kita mesti maafkan walaupun suami kita ke isteri kita membuat kesalahan ini, kita mesti belajar memaafkan. Kalau kita belajar untuk memaafkan, sudah pasti ya kita tidak memendam rasa yang negatif terhadap pasangan kita.
kita tahu suami kita macam ni, kita tahu suami kita buat tak baik, kita cuba maafkan ya. Kalau kita tak maafkan, cuba bayangkan ya, setiap hari kita bersama dia tapi kita tak maafkan. Kalau kita maafkan suami kita, sudah pasti saya rasa kasih sayang itu dengan secara spontan akan timbul. Kita maafkan, kita pun buat salah juga ya. So, kita mengharapkan suami kita juga memaafkan kita. Ya, kadang-kadang perkara yang berlaku tu tidak disengajakan. So apa salahnya kita minta maaf ya. Contohnya mungkin tadi kita rasa nak marah pada suami kita. Jadi kita letakkan barang ataupun barang yang kita beli pada kedai tu kita letak kuat ya, kita hempas ke atas meja. Ini nak menunjukkan marah ya, sebab emosi kita marah. Kita tunjukkan dalam tingkah laku kita ya. Kita tarik kursi kuat-kuat, kita tutup pintu. Sebenarnya kita marah pada suami ni ya. Jadi mungkin kalau suami kita tahu, jadi mungkin tak baik ya keadaan tingkah laku begitu. Jadi kita cepat-cepat minta maaf nanti bila dah okey, sebelum tidur mungkin kita minta maaf. Tadi kita rasa nak marah ya. Saya rasa nak marah pada abang. Ya, apa yang saya lakukan. Jadi bila tak ada perasaan marah itu dan bila kita sudah maafkan apa kesilapan pasangan kita, sudah pasti kita boleh mempraktikkan calm down tadi ya. Kita boleh menenangkan bila kita rasa marah. Sebab kita rasa tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa kesilapan di antara pasangan kita. Kita tak pernah rasa suami kita buat salah apa. Sebab kita dah maafkan ya. Walaupun kita kata masalahnya, kesalahannya sebesar gunung, kita maafkan saja. Itu yang penting ya. Untuk memaafkan itu, kita perlu memupuk satu perasaan bahawa kita pun bukan orang yang sempurna. Jadi lebih baik kita memaafkan daripada kita dimaafkan. Kita maafkan orang lain. Kita maafkan orang yang terdekat. Kita maafkan suami kita, orang yang tersayang. Jadi kita harap suami kita juga akan memaafkan kita. Jadi dengan cara kita belajar memaafkan, kita akan dapat mengawal kemarahan yang ada pada diri kita. Sebab kalau terlalu banyak kemarahan dalam diri kita, kita akan membuatkan, misalnya kalau sakit, kemarahan, perasaan itu dia macam memakan diri kita. Ini perkara-perkara yang unconscious yang kita tak nampak ya, selalu rasa memendam rasa marah. Contohnya macam saya sebut tadi, kalau kita berletih, so nagging can kill a husband. Saya baca artikel tu ya. So maknanya berletih tu just a perkataan ya, hanya perkataan. Tapi perkataan-perkataan itu boleh misalnya membunuhkan hubungan di antara suami isteri. So kita belajar misalnya, cuba jangan berletih tapi be spesifik. Ya, kita kata perkara yang betul saja. Ya, kita berletih pada orang lain berletih pada kita, mungkin kita tak suka, kita naik marah. Ya. Tapi bila kita berletih pada orang lain pun sama, dia akan rasa marah. Kita berletih pada anak kita pun tak suka. Tapi kadang-kadang kita rasa bila kita berletih itu, anak kita dengar. Sebenarnya kalau mengikut kajian, beletiran itu tidak memberi lebih kepada anak kita supaya dia mendengar. Sebab kadang-kadang letiran itu dia dengar yang akhir dia. Sebab ada ya, saya berdasarkan pengalaman saya bila saya counsel klien-klien, kadang-kadang ada klien menyatakan bahawa mak saya kalau berletih 5 hari tak habis lagi. Cuba bayangkan. Tapi dia kata dia tak tahu apa mak dia berletih. So berletih juga kalau dalam pasangan, kita perlu avoid, kita perlu hindarkan ya. Kalau nak marah ke apa, kita jangan berletih. Yang penting kita komunikasi dengan positif supaya pasangan kita faham, kita juga faham. Tapi bagaimana nak berkomunikasi? Kalau tengah marah ni macam mana nak komunikasi? Tentu 1 hari ataupun 2 hari ada masa-masa yang sesuai ya, yang mana kemarahan sudah reda, jadi kita cuba nyatakan pada suami kita ya. Kita di sini disyorkan I statement ya, penyataan diri kita. Mungkin kita kata tadi abang tak tolong misalnya angkat barang, saya rasa seronok kalau abang boleh tolong. Maknanya kita memperkukuhkan diri kita. Saya rasa sedih ya bila abang kata begitu ya. Maknanya kita tak kata kenapa abang kata macam tu. Tapi kita nyatakan, kita highlightkan, kita timbulkan, kita tonjolkan diri kita.
Ya, I statement maknanya kita kata saya lebih gembira ya kalau abang buat begini. Saya suka suami saya macam ni. Saya suka anak mama macam ni. Ya, jadi kita tonjolkan diri kita bahawa bukan orang sana yang salah tapi kita. Ya, jadi kita cuba yang terbaik untuk menerima orang di sana. Ya, itu adalah beberapa perkara yang kita perlu praktikkan supaya kita dapat menangani konflik rumah tangga ini, di mana dikatakan konflik ini salah satu perkara yang biasa. Ya, konflik yang ringan, yang pertengahan dan yang serius. Ya, kalau yang biasa, ada perkara-perkara biasa yang boleh menjadikan konflik. Kadang-kadang konflik, selepas konflik mungkin kasih sayang itu akan bertambah. Tapi ada juga kadang-kadang konflik yang terlalu kerap boleh mengakibatkan hubungan yang menjadi retak dan sebagainya. So sebagai suami isteri, kita perlu praktiskan sesuatu konflik. Tetapi kita bagaimana nak menangani konflik itu dengan cara yang positif supaya apa yang berlaku itu sebagai satu perkara yang biasa. Maknanya konflik itu berlaku, besok ada lagi, kita lakukan secara yang biasa. Dengan cara itu maknanya kita cuba lihat kepada konflik tadi dan cuba menanganinya dengan cara yang lebih positif. Ya. So saya ingat itu sahaja yang saya dapat berkongsi tentang penyelesaian konflik yang secara konstruktif, terutamanya semasa COVID ini, sebab kita semua ada di rumah dan konflik ini tidak dapat dihindarkan. Sebab ada perkara-perkara yang disebabkan oleh kita duduk bersama terlalu lama di rumah, tak boleh keluar rumah. Keadaan itu sendiri kadang-kadang memberi satu tekanan pada hubungan kita suami isteri, hubungan dengan anak-anak, yang mana kalau tak sabar boleh menimbulkan konflik. Dengan itu saya ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum, supaya apa yang saya kongsikan kita dapat sama-sama melihat sejauh mana kita dapat mempraktikkan. Terima kasih.